orang suka rumah ni. Tapi kan dapur orang tu kecil lah. Bila masak bawah, orang nak cari ejen rumah yang boleh buat calculation dulu lah. Siapa orang nak panggil eh? Tu ejen Aaron Aziz tu? Tapi mahal tak? Kalau kita suka consult tu, you think need to pay or not? Siapa tu? Yasin eh? Nak try? Okay. Pada suatu hari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni HDB 5 room kan. 5 room sini rata-rata harga about 700,000. Serius lah? Wah. Tak naik gitu? Consultation memang percuma. Tapi ni free lah, tak payah bayar ke apa? Tak payah. Consultation is free. Memang this is the service that we provide. Selamat. Kalau siapa-siapa tu yang berminat, ada keinginan lah nak jual rumah, just to inquire first, contact Mr. and Mrs. Yasin ni via DM. DM aja. Okay, bye.